Oh shit. Dah lah. Main main ninja lah, sambung main apa Modern Warfare lah. Memang lawak bodoh lah. Dia beli intro, dia beli shirt first apa. Kalau kau nak game ni challenger kau main bodoh. Domination. Capture and hold the objectives. Securing A. We've got Alpha. We're in control. Between the train tracks. Bravo going down. The area. Behind, buddy. Bravo got two people. To Charlie. Dah lah game outer world lah, tak habis update pun lagi. Charlie secure. You're needed at B. Dah lah patch dia pun sampai 10 gig. Shit tu. Enemy in the minecart. Hari pula tengah hujan, memang slow lah Unified Air tu. They're losing Bravo.
lost Bravo. Reloading. Saya pergi pergi game shop ni, tengok-tengok dia jual 209 physical. Tapi lah, kenapa dia kan jual dekat PlayStation? Ah 189, tapi itulah aku bukan apa macam game single player ni. Aku malas nak beli digital. Sebab nanti kalau dah habis main nanti dah tak nak main nanti, tak ada nak jual. Target down. Kalau dia tak nak ada PP, memang aku beli lekut digital. Tapi kalau fikir-fikir, kau baru beli. Free! Tak apa, dah ambil ya. Cari Star Wars semua dah habis. Shit tu. Star Wars tu dah habis dah? Tak, dah habis. Tak ada stock ke kita? Few shops aku pergi, even yang aku order check kat Shopee pun minyak sila dah habis. Bila macam dia orang tunggu review, bila review dah up, semua pakai-pakai sampah. Bravo still got one enemy, eh? Trying to get in. Oh fuck, I died. Behind, what the fuck? You're needed at B. Enemy UAV overhead. Securing Charlie. Enemies have Bravo. Oh, enemy sniper, like Charlie. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Enemy UAV overhead. Securing Bravo. Securing Bravo. Target spotted. Enemy is a spotted. Bravo secure. Hey, enemy inside Bravo, huh? Opposite the flag. Got it. Hey, there's a run. Wow. Enemy is a your team at B. I need Bravo, I need Bravo. Oh. Losing B. Bravo 1. Yeah, I'm with Bravo. Enemy in the woods. Wait, what? Right, got it. Enemy UAV overhead. We're
crushing them. Stay with it. We're losing Alpha. Oh, fuck. Shit. There is Alpha. We've lost A. Securing C. Nice. Personal radar drone standing by. We are taking Alpha. It pays to win. Enemy at the warehouse. Yeah.